Dah, strike. Yeah. Apa, relax je. Okay. Dah biasa lah. Yeah, oh. Bujang. Dah biasa. Tak aci macam ni, eh? Alhamdulillah. Kalau ada lain kat sini, takut dia cabut mata kain. Sekejap, ya. Alhamdulillah. Oh, terbaik. Satu kos. Kita dalam tak nampak kan. Mana-mana rancak. Tadi kita dah buat opening tak? Dah opening dah. Abang tak masuk. Rezeki tu. Tak. Biasa dia tak ada yang tidak. Masuk nak ambil air tu. Air kau. Satu suak lagi yang tadi kita masuk tadi kan. Ha. Suak sempit tu kejap. Tanda ke keluar? Sob. Nak naik.
Aduh. Kalau aku dah baling depan lah. Tadi aku baling belakang. Apa lagi kau nak? Oi. Apa berkeli copor? Berkeli. Oh, ikan berkeli. Oh, belakang tu. Kena kita. Kena kita. Kan? Hai. Alhamdulillah. Terbaik. 10 ekor ni. Rempik. Dia rempik. Masuk. Ya. Dia tak bagi dekat buih balik. Jangan duduk bawah. Dekat kayu bawah. Belum. Ya. Alah rempik. Satu buih lah. Okey lah. Mereka dengar. Alhamdulillah. Okey. Comel. Ikan yang keempat. Comel ikan juga. Mana-mana rancak. Okay. Airnya tak kumpah. Okey lah. Alright. 3-1. Jom latih air buat belakang depan abang. Okey, kita lepas. Allah. Ketara. Okey bang, tanya bang. Alright. Depan jauh seko gini. Rasa? Loh. Oh. Ha, tu. Depan. Alhamdulillah. Tengah memang nampak dia naik. Black. Tak adalah black hujang ni. Okey. Hampir hitam. Kita jemur. Tak, saya ada spray hitam mana nak? Boleh. Spray hitam. Boleh buat teruk yang ni. Alhamdulillah. Oi, kasar. Dia tamik kan? Bila cakap dia kan? Dia bagi alhamdulillah. Dia nak bagi tu. Ambil dua kali. Ha. Ada. Macam air dah masuk. Dah masuk ah? Ada player. Abang nak ambil gambar sekali bas bait ke? Ay, tak apa lah, tak ya. Kopak basbik bang. Kopak? Tapi kada tu. Oi, nak jadi mama lah. Cik. Dia berubah. Dia betul. Ya, Sul. Aku nak berdiri, Sul. Alright. Jajak. Kau kena berdiri ke? Okay. Dua. Masuk aspek mata kat dalam mata tu. Yep. Okey. Alamak. Yep.
mana-mana ranca. Mana-mana ma. Oke. Tak lepas eh? Bah. Tak gambar itulah. Ha. Cek gambar dulu. Okey tak? Okey, betul tak? Okey. Okay. Senyum lebar. Ambil gambar lebar tu. Gambar lebar. Ikat tak depan tak? Jari sorok sikit. Ha? Jari sorok sikit. Macam ni bang, apa dah sini? Dah kan? Ha. Aha, tu cantik. Ha. Atas tu macam tu je. Dah, banyak. Okey. Okey, bang. Okey, okey. Akhirnya ikan yang kelima pada hari ni eh. Ada jugalah warna dan saiz. Okey. Alhamdulillah. Mana-mana rancak. Terbaik, terbaik. Alhamdulillah. Okey, boleh, boleh. Okey. Kita bagi dia dulu. Okey. Selamat. Bagi nafkah dulu. Terbaik, terbaik. Abang pula, abang pula. Abang pula. Ada. Sol. Okey. Abang Sul ambil gambar boleh? Ah, Sul, Samsul. Sul. Saya ambil gambar, saya ambil video je. Saya nak kemas belakang je. Ada kamera, handphone. Handphone pula. Alhamdulillah, alhamdulillah. Memang dia ada kan. Kau pakai handphone aku ke? Kau pakai handphone kau. Handphone aku pakai tam. Nak macam ni ke apa? Cing. Eh. Ya. Ya. Kita ambil sama besar. Bang. Main-main dulu ke apa ke? This is mama. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okey, Cun. Okey. Okey, akhirnya nak dekat balik. Mama baru nak makan. Ha, warna lawa. Okey, bang. Okey, bang. Alright. Puas hati, puas hati. Alright. Lepaskan dia. Abang. Cun, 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 cun. Tanya abang. Tentul. Ya. Mana, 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 mak. Jauh kan? Tak takut kau baling tu. Lagi tak peti, sedar lah. Ya. Masih ada kerja juga. Kalau musim
Oh ya. Lagi tak bulat. Dah gelap. Okey, ini pun hujan terhentik. So kita orang pun on the way balik. Last tadi kita dapat strike mama. Hari ni kita punya trip ke camp Kelau. Okey, so memang puas hati dengan tekong. Okey, ini buddy aku Samsul and tekong Zarin. Okey. So nombor tekong ni aku rasa semua orang pun tahu, nanti aku akan letak dekat link aku dekat description. Alright. Berakhirlah trip ke Kelau. Mana-mana rancang.